Bidadari syurga saya telah pergi buat selama-lamanya. Luahan dari Syuib awal pagi tadi merenggut hati kita semua. Siti Sarah Raisuddin kini telah tiada. Selepas 65 jam bertarung nyawa, penyanyi Siti Sarah Raisuddin menghembuskan nafas terakhir di unit rawatan rapi Hospital Chancellor Tunku Mukris, Universiti Kebangsaan Malaysia HUKM akibat COVID-19 pada pukul 5.13 pagi tadi. Selain pihak pengurusan, perkara ini turut dimaklumkan oleh suaminya menerusi laman Instagram. 4 Ogos lepas, Allahyarham dimasukkan ke ICU selepas tahap oksigen menurun akibat virus tersebut. 2 hari kemudian, dia ditidurkan dan 2 jam selepas itu menjalani pembedahan untuk mengeluarkan bayi dalam kandungannya. Siti Sarah dan Syuib sekeluarga positif COVID-19 sejak 25 Julai lalu selepas pembantu rumah mereka dijangkiti wabak tersebut. Hasil perkongsian hidup selama 10 tahun, pasangan ini dikurniakan 4 cahaya mata. Uwais Al-Karni, 10 tahun. Zahira Talita Zahra, 8 tahun. Arik Martin, 6 tahun. Dan Ayash Afan yang baru berusia 3 hari. Moga Syuib, anak-anak dan keluarga tabah dengan ujian ini. Dan sama-sama kita doakan Allahyarham Siti Sarah Raisuddin ditempatkan bersama orang-orang beriman dan rohnya dicucuri rahmat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.